Baik yang pertama. Apakah yang dimaksudkan dengan dengan saka? Saka ialah jin yang telah berada dalam tubuh manusia yang sudah sekian lama. Yang memang duduk dalam badan manusia tu telah sekian lama dijadikan rumah tangganya. Dan sehinggalah sebati dengan diri orang tu. Bila sebati sampai lah kadang-kadang orang tu dah mati pun nampak macam masih hidup. Sebab dah terlalu lama duduk dalam badan. Dah. Sampai mati pun nampak masih lagi macam hidup. Mata bergerak. Kita tengok makannya lalu. Tapi badan dah busuk. Badan dah kuruh kering. Tapi kita tengok potensi makan dia menyelerakan. Kadang-kadang siang ni tidur tengah-tengah malam dia bangun duduk, cokong elok saja. Ha, ah jadi ya ini dipanggil dah sebati dengan tuan punya badan itu. Jadi saka ini sebenarnya ialah jin yang dibela jin yang dijadikan sebagai uh, kawan yang dijadikan sebagai warisan, yang dijadikan sebagai pembantu. Dan saka ini berlaku dengan cara sedar atau tidak sedar dia telah mewarisi dan diwarisi ada jenis saka yang sedar dia sedar yang dia ada saka macam mana dia boleh sedar yang dia ada saka bila opah dia, bila mak dia, bila Tok Wan dia sendiri mengatakan bahawa aku dah nak mati aku dah tak sanggup nak bela sekarang kamulah pula tugas kamu bela Ha, Maksudnya orang tadi pun sedar yang diambil Kadang diambil keris Keris ni kamu kena perasak tiap-tiap malam Jumaat Kadang-kadang diambil cucuk sanggul Ya bagi orang perempuan selalunya cucuk sanggul Orang tua-tua dulu Bagi orang lelaki selalunya keris Ataupun barangan-barangan lama Ya selalunya keris lah Selain daripada barangan lama ni Barangan antik itu jenis saka yang dia sedar yang dia ada saka. Jenis yang kedua ialah dia tidak sedar yang dia ada saka. Dia tak sedar, dia tak tahu yang dia mewarisi. Tiba-tiba je dia sakit. Tiba-tiba je dia boleh mengubah orang. Tiba-tiba je dia pandai bersilat. Ha, yang ni jenis yang yang tak sedar. Jadi macam mana dia dapat saka sedangkan dia tidak sedar jadi saka ini selalunya datang ketika dia mimpi dia tak tahu alamat mimpi itu lalu dia bermimpi dan selalunya mimpi dalam bentuk saka mewarisi saka mimpinya ialah mimpi menyusukan budak kecil ya mimpi menyusukan budak kecil bukan dengan susu botol dengan badan dia lah dengan susu badan dia peluknya budak tu dengan kasih sayang dia baginya susu dalam mimpi ha, maka secara tak langsung dia telah pun mewarisi mewarisi saka tanpa dia sedar ok ataupun kadang-kadang dalam mimpi dia mendapat doa mentera, jampi dan dibacanya diikutnya jampi dan mentera dalam mimpi itu jadi itu akhirnya dia tak perasan yang dia tu ada saka dia ingat dia tak ada anak dia menyusukan budak dia kata tak lama lagi aku dapat anak lah dah mimpi menyusu budak jadi dia seronok dengan mimpi itu padahal mimpi itu memberi maksud dia telah pun menerima saka daripada keturunan dia dalam bentuk mimpi jadi ini dua jenis ha, bagaimana saka itu mendampingi kita. Satu kita sedar kita masih hidup dia kita terima kita jamu dia makan selalu kita jamu makan dengan berhenti selalu kita jamu makan dengan darah selalu kita jamu makan dengan perasap kemian bagi orang perempuan selalunya dihisap darahnya di bahagian kaki insyaallahnya dan ada saka yang membenarkan dirinya disetubuhi oleh saka itu sebagai tanda pertukaran pertukaran geran tukar nama dia tak yang GJPJ itu tukar nama ha, pertukarannya hanya tidur dengan jin jin bersetubuh dengan dia maka dia pun jadi tuan kepada jin yang bersetubuh dengan dia Dan setengah saya katakan tadi Yang kedua Ialah dalam bentuk yang kita tak tahu Kita ni ada saka Dia datang dalam bentuk mimpi Dia datang dalam bentuk sakit Dia datang dalam bentuk kita boleh ngubah orang Tiba-tiba je kita boleh ngubah orang Tiba-tiba je kita boleh jadi bidan Padahal kita bukannya belajar ilmu kebidanan Kita tengok orang saling, takut Kita pun takut saling Tiba-tiba kita jadi bidan Boleh nguruk orang Pandai nguruk Pandai apa semua Maknanya kita dah dapat saka Jadi ha, uh, Itu Cara bagaimana saka itu berubah Ataupun bertukar Baik Saka ini wujud apabila Nenek moyang kita Yang dahulu-dahulu Mempelajari ilmu tertentu Menggunakan jin Membabitkan jin Selain berdamping dengan jin maka apabila tuan punya jin tadi meninggal dunia jin yang masih belum meninggal dunia sebab jin itu umurnya panjang memang Allah panjangkan umur jin umur syaitan melebihi panjang manusia ada yang seribu tahun ada lima ratus tahun ada yang lebih seribu tahun sebab itu dalam hadis-hadis menceritakan tentang rupa paras jin ada jin yang dah terlalu tua sehinggalah dagunya dah sampai ke lantai bongkoknya sampai ke lantai dah dagunya maknanya dah tua melengkung badan tu bongkok dagunya dah sampai ke lantai tuanya, hudupnya <tuh> panjangnya umur jadi bila dia buat perjanjian dengan jin tadi tuan punya jin tadi meninggal pemilik dia tuan tadi meninggal Jin tadi masih lagi hidup dan bila ada pertalian perjanjian dengan Tuhan tadi maka dia nak supaya dia diwarisi maka datanglah kepadanya untuk mendampingi keturunan Tuhan dia itu. Nanti kita akan belajar bagaimanakah keturunan-keturunan yang dipilih mendampingi Jin tersebut bukan semua anak cucu dapat saka. Dia ada kategori-kategori dia Yang tertentu untuk dapatkan jilinah Dia bukan semua orang boleh dapat ha, Dia ada jenis anak-anak Jenis cucu cicit